secara ringkasnya Ustaz ini berfikirannya terlalu jauh. Bukan berfikiran jauh, terlalu jauh. Berdasarkan pengalaman uh, pribadi proses yang dia alami dalam pendidikan, pengalaman kerjaya, pengalaman uh, politik dan hubungan dia dengan rakan-rakan yang melalui proses itu bersama-sama dengan dia. Saya simpulkan dia menjadi Menteri Besar itu mengadunkan semua pengalaman itu. Pengalaman suatu kanak-kanak, dia ayah dia meninggal, dia anak yatim. Di di belah oleh pak nakan dia, Pak Tehmat. Kemudian tu masuk asrama Matak Mahmud. Kemudian tu pengalaman bersama rakan-rakan dan guru-guru di Matak Mahmud tu tahun lima puluhan. Sampai enam puluhan. Antara guru dia, Dato' uh, Musyid Diraja Datuk Syed Majid uh, Dato' Fazil Nor Guru dia Dia pergi uh, Pengajian yang pertama di luar negara di Mesir lah. Nak pergi Mesir tu proses dia panjang Cerita dia cerita yang menarik juga Kita mungkin uh, boleh Selok lain lah cerita, cerita pengalaman pertama ke Mesir Kebetulan uh, sampai di Mesir tu tahun perang tahun perang, Mesir perang dengan Israel. Ha, jadi dia mula pengajian di Mesir itu dengan membaca buku-buku nipis dia kata. Kuliah tak mula eh, pasal tengah perang. Jadi buku-buku yang dia kata lima genih, lima ha, lima kupang lah kot lah di, di, Mesir. Jadi di Mesir dia aktif. Dalam uh, syariah wal qanun tu, budak Malaysia ada lima orang je. Uh, pengajian tu dan dia great on time. Tak ada extend extend, tak ada sambung-sambung, tak ada mengulang pun tak ada great on time dan dia aktif sukan. Uh, mesti Al Azhar pada zaman dulu taklah macam sekarang kot. Dulu lebih terbuka. Saya tengok uh, gamak-gamak zaman tu pun macam mengaji di London. <laughs> pada masa itu lah. Di pengalaman dia cari satu nama Al-Azhar ni dia ada rekod dia universiti yang uh, antara yang tertua di dunia ada orang besar Malaysia lah mereka habak dia, dia mengaji Al-Azhar jadi dia bila dah meninggal family nak cari betul dia akan Al-Azhar jadi pi di Mesir tu Ustaz Izan yang uruskan daripada mula cari dulu dia rekod masa itu manual buku besar letak bertamun-tamun di arkib tu pergi cari Sampai jumpa ada nama orang tu. Ustaz Izan cari sampai jumpa. Uh, begitu juga dengan uh, bahasa di London. Antara orang yang menguruskan Tun Razak. Di masa sakit di London. Menguruskan family. Sebab tu Tun Rahah baik dengan dia. Uh, adik Ta Datuk Seri Najib Johari. Antara yang menguruskan sampai penghantaran jenazah balik seorang lagi yang agak rapat dalam kisah peribadi ni bekas tiap usaha kerajaan negeri Pahang pun dia urus juga ada, -ada kisah cintanya di situ <laughs> yang tersimpan <laughs> saya berdasarkan kebaikan dia untuk bantu orang secara peribadi dan boleh di apa boleh direkodkan kesungguhan dia tolong sampai sampai habis ada banyak antaranya tokoh-tokoh ni lah ada banyak lagi tokoh yang saya saya ada yang saya kenal, ada yang saya tak kenal. Kebanyakan yang tokoh-tokoh lama. Dan juga kenal pribadi orang tu sampai sedalam-dalamnya. Dia boleh cerita sejarah orang tu, dia boleh cerita latar belakang jauh. Pernah ada Datuk Seri Rakyat Tim nak mai jumpa dia <laughs> di sini. Eh uh, dia masa setengah jam. Akhirnya tiga jam baru balik. <laughs> Pasal dia boleh usul Datuk Seri Raih Yatimnya daripada Minang apa semua tu. Padahal dia tak pernah pergi Indonesia. Tapi dia baca lah. Dia cari asal-usul asal usul orang tu. Dan dia akan bercakap dengan orang tu berdasarkan minat orang tu lah. Atas study dia tentang orang tu. Sampai orang tu tak lebih pergi minat. Itu istimewanya Ustaz Zizan. Dia tahu sesuatu benda sedetail-detailnya. Termasuklah dalam urusan takbiran, urusan pendidikan eh uh, karakter orang sebab tu dia dia me, me, memberi tafsiran tentang intelektual. Intelektual ni bukan mengaji di kuliah. Intellect ialah orang yang terpelajar uh, educated tetapi memahami adat resam, budaya, pantang larang Blend semua tu baru jadi intellect. Kalau tak ada blend tu dia jadi educatedlah. Dia kata ni ada yang terpakai, ada yang tak terpakai. Uh, ada orang intelek tapi tak masuk universiti. Dia kata ada orang yang intelek tak masuk universiti pun dia intelek juga pasal dia faham. Kemudian tu orang yang educated mesti belajar daripada paper pengantar. Kalau di universiti lah. Ya. Kalau tak ikut proses tu sebab universiti ni pendidikan orang mengaji di universiti. Dia mula dengan paper 101 orang kod paper tu pengantar sains politik habis paper pengantar second sem sambung sampailah paper 401 final year proses pendidikan tu dia kena lalu benda tu semua sebab tu bagi orang yang mengaji tak habis <laughs> bagi ustaz lah bagi ustaz Rizal orang yang mengaji tak habis disiplin ilmu dia tak cukup pasal dia tak lalu proses tu disiplin ilmu lah uh, ustaz lalu semua proses tu sedetail-detail dan sedalam dalamnya untuk dalam proses pendidikan. Dia dimula di Mesir susah. Batu buat keputusan beberapa rakan. Antaranya Dato Dr Mahfuz Muhammad. Lepas di Mesir nak sambung. Ada orang yang pergi US, ada yang pergi UK. Ustaz pilih pergi UK. Pergi UK masa tu di Mesir bahasa Arab. Pergi UK belajar orang putih. Bahasa Inggeris Macam mana nak belajar Bahasa Inggeris dengan pantas Supaya dia boleh masuk kuliah dengan cepat Dia pilih untuk kerja di KFC Mula-mula minta kerja Kena bahagian Cook lah Buat Koslo Goreng ayam di dapur Tak jumpa orang dia kata Jadi dia kata macam mana cakap orang tu hidup goreng ayam je Jadi dia minta duduk di counter depan The Manager bagi ha, Di situlah dia mula Belajar Bahasa Inggeris Sebab tu Bahasa Inggeris dia Uh, bahasa Inggeris London. Tak ada ah uh, uh, tak ada. La la tak ada. Dia kata orang um, uh, cikgu bahasa Inggeris hang Inu Cina. Aku cikgu bahasa Inggeris aku orang putih <laughs> Sebab tu English dia different lah, tak, tak sama kita yang belajar di, di apa local university. Dia belajar bahasa Inggeris dekat orang putih secara terus. Uh, cuma masa tulis tesis uh, Master of field dia tu Tok Puan Faikah yang menulis. Bukan menulis, menaik. Ah, ha, tukang take dia tahu. Kok hang take dia ta, Aku yang cakap. <laughs> bahasa Inggeris, Tok Puan ni le lebih baik pada dia. Tok Puan Faikah bahasa Inggeris dia better. Jadi dia yang betul grammar apa semua. Ha, Ustaz, buat lah. Ha, aku cerita, dia take. Sampai <coughs> masa tu dapat anak dia kita. Dapat anak kena hantar balik. Pasal duk proses menulisan tu. Anak sulung. Hantar balik kat kak Tok Puan ni lah duduk di Kulim punya nak siapkan pengajian master dia dia masa tu dia panggil MPL uh, di University of Kent Canterbury uh, sebab tu bila dia balik dia terlibat di UKM antara orang awal lah di UKM kemudian tu nak tubuh UIA orang cari orang yang boleh mengajak syariah boleh mengajak undang-undang dalam bahasa Inggeris jadi tak ramailah, lah antaranya Ustaz Izzah lah. Dia boleh mengajar Islamic jurisprudent dalam bahasa Inggeris. Uh, mengajar Islamic translation dalam bahasa Inggeris. Di paper-paper yang awal di UAE ni antaranya Ustaz Izzah lah. Tapi masa tu di PJ lah bukan di, di Gombok lagi. Uh, dalam bidang undang-undang, rakan-rakan dia tu Profesor Ahmad Ibrahim lah. Kawan dia yang, yang antara yang bantu dia untuk menubuhkan fakulti syariah lah di Mindanao State University tu Mak Ibrahim saya tengok album-album dengan Mak kata ni hang kenal kenal saya Mak Ibrahim ha, ah, kawan aku ha, oh, oh, macam tu ni kenal ha, ni tak kenal ya? dia hebat lah tokoh-tokoh antara tokoh-tokoh yang mengunjungi ustaz masa di Filipina tu bekas Menteri Singapura bekas Presiden Singapura Oh, bekas menteri Malaysia, orang-orang lama yang lebih senior daripada dia lah masa sampai di situ pun saya tengok gambar on tour lah ha, dia, tahu, dia panggil metode orang tu, buat fakulti tu uh, Asia Development Bank bagi tak lah banyak bagi kat UKM untuk projek tu, dan dia paham tak dia lah diselesaikan dalam tempoh 2 tahun, bina bangunan dan buat fakulti di Mindanao State University jadi bila dia balik sini <coughs> Nak jadi proses nak jadi adun. Jadi wakil rakyat. Kerana Ustaz Izzah ni dia pergaulan dia dah. High level lah kata. Yang kawan dengan dia masa mengaji di London tu. Hakim-hakim. Masa dia jadi MB dia patut jadi hakim. Hakim-hakim mahkamah. Sekutuan mahkamah. Uh, rayuan. Kawan-kawan dia. Yang mengaji di London pada masa tu. di, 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 di UK lah. Jadi kita orang kampung ni bukan tahu kawan dia siapa. Yang kita tahu dia kawan kita. Jadi dia kawan kita, dia turun level dia sama orang kita. Dia kawan dia patu, dia balik pada level dia patu. Dia kata aku balik jadi adun di Sungai Limau. Masa tu nama kolah salah. Dia kata kena kena turun kita punya level nak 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 boleh duduk dengan orang kampung. Ha. Dia, aku turun sampai habis dia kata. turun <tuhkan> sampai habis dengan kepiah pakai lagu tu kan. Pakai kain plekat, baju Melayu tak ada butang. Itu dia turunkan level supaya orang kampung boleh masuk dengan dia. Ya. Tapi pemikiran dia jauh. Walaupun dia dia hidup, dia kita rasa dia boleh kurang kita kan. tidur Tidak dalam, di rumah dia tu ada library. Tidak atas sofa di library tu, ya. bila pun duduk situ. Ya. Baju pagoda, kain pelekat. Tapi sebenarnya otak dia jauh. Ha, level, level lain lah. Ha. Secara peribadi dia boleh duduk di semua level. Dan dia boleh kawal dengan semua orang. Dia kenal orang secara detail. Dan dia buat kerja dengan pengetahuan yang mendalam. Tak boleh kecoh dia. Tak boleh goreng, tak boleh. Goreng-goreng, tak boleh. Kalau dia tahu dah benda tu, dia tanya kita, kita kena tahu kata dia dah ada, jawapan yang betul tentang hal tu. Jadi, kita kena selidik betul-betul lah. Sebelum beri apa-apa jawapan. Kalau jawab tak betul, kena. <guk> kena dengan uh, mendidik lah. Dia kata, aku buat hang macam askar. Aku buat hang macam askar. Hang tak balas aku pun mujuk. Dia. <laughs> Dan dia train kita macam training tentera. Dia bagi satu-satu satu tugasan tu dalam masa yang singkat dengan pantas. Lah ni tanya, sekejap dia nak jawapan. Padahal benda tu kena berhari-hari. Jadi macam mana kita nak nak cepat, proses cepat. Tak izan punya ni kerja kena cepat. Jangan buat salah. Kalau dia kata do the right thing at the first time. Jangan dia kata belajar dari kesilapan tak betul ya. Kata. Berapa kali nak silap? Apa guna silap dia? Ya, Jadi hang kena buat benda tu betul pada kali yang pertama. Kena betul dah. Ya, tak boleh silap. Ah <tuh>, tu dia pantas. And then dia dia boleh cross check dengan semua orang. Dia pegang telefon. Dia kata nama handphone pasal apa? Tak jauh. Handphone patut tak di tangan. <laughs> Menarik kan? Dia kata pasal kalau dia call tak jawab. Dah habis mana? Tinggal telefon lah kata Ustaz. Nama handphone. ah bukan call phone. Letak tak meja, macam bukan table phone. Handphone. Handphone nak tak di tangan. Sebab tu dia, dia telefon dia guna maksimum. Dapat call daripada dia tu macam dekat dapat call malaikat maut. <laughs> apa pula nak tanya ni? Ah <laughs> ha, kita jadi gemuruh dah. Jadi kita punya pemikiran tu segera mencari apakah isu hari ini, apakah apa nama assignment yang dibagi belum disempurnakan. Dia berputar segera. Bergelumang dalam dalam kepala ni baru angkat. Ah ha, harap-harap jawapan kita betul ya. Kalau dia jerkah jerkah di sana, telefon jatuh di sini. <laughs> Itulah uh, Ustaz Izan. Dia nak kita cepat cepat belajar. Uh, banyaklah ciri-ciri istimewa pada Ustaz Izan kalau nak dikumpulkan nak dihimpunkan. Saya rasa dia akan jadi ensiklopedia. Pada masa yang sama dia dia menguruskan parti. Macam-macam jawatan. Saya tu tengok dan dia dia, dia nak kerja dia smartlah. Untuk Uni Syam di sinilah uh, studio uh, arkitek dia. Dia lukis di tisu je awal-awal tu. Dan saya lepas saya pergi Oxford beberapa tahun ni lepas tu baru saya nampak model sebenarnya Uni Syam ni adalah University of Oxford. Oxford University dan uh, kalau kita kaji lagi uh, pembangunan Oxford melalui dana wakaf endowment yang diambil daripada universiti di Maghribi ya. Oleh uh, uh, Raja UK yang kalah perang Lepas dia kalah perang salib Dia berbalik Singgah di Tunisia, Singgah di Maghribi Model Universiti Eswar well itu Ambil daripada situ Dana daripada Wakaf Yang hidupkan Universiti Zaitona uh, Universiti Maghribi Saya tak ingatlah Universiti apa Bawa balik di situ Dihimpunkan endowment ni nama wakaf lah sampai sekarang ni uh, Oxford ada 11 bilion duit yang wak wakaf dan running Oxford tu guna keuntungan daripada pelaburan 11 bilion tu dana tu lah eh, model dia Unisiam nak ambil model tu jadi Datuk Seri Atan Seri Ustaz Izan tu tubuhkan satu pihak kuasa yang nak menguruskan tu tapi tak hidup sebab model tu tak tak establish di Malaysia mungkin orang tak nampak jadi saya rasa duit dalam tu dah 1.4 juta kot. Dia tak, tak berkembang. Jadi saya harap uh, pada masa akan datang, dia akan berkembang menjadi dana wakaf untuk me, apa, Generate income bagi Unisham. Asal-asal tempat Unisham ni di SIG 560 hekar. Di generi Tempat tu nama Sungai Senang. Tapi berbukit-bukau. Lepas tu dia kata tak apa tanah tu bagi kat MBI cari lagi dia kata aku nak seribu ekar. Ha akhirnya kita tengok di Kubang Pasu ada dua 200 ekar saya tak mau dia ya. tanah tu pula panjang tu saya nak yang skoi. Ya. Akhirnya dapat di Kuala Ketil. Kuala Ketil tu dia punya datang falsafah baru. Bagaimana UKM menghidupkan bangi? dan Bandar baru bala baru bangi dan kajang pun apa melambung naik dengan UKM asal saya nak pi UKM dia kata ta tak ada siapa mau pi aku antara orang pi beli tanah tanah dia di Terah Jenang tu beli 30000 saya lebih sekarang ni tanah tu berjuta lah nilai dia sebab orang dah ramai dan pembinaan UKM tu dah sudah masuk lecturer pindah pergi sana Terah Jenang pun naik bangi pun naik muncul lagi bandar baru bangi hidupkan kajang uh, untuk uh, pembangunan wilayah dia ambil model UKM bawa ke Teh dengan harapan kolektif itu akan berkembang menjadi satu bandar baru orang akan pindah masuk orang pandai-pandai pergi -pandai duduk situ dia akan pengaruhi budaya setempat untuk mengembangkan ekonomi budaya Uh, nilai norma ubah tempat tu dengan universiti. Uh, tu model model UKM. Banyak cerita dia. Hari-hari panggil arkitek duduk meja tu, dia akan okay. lukis. Dia nak antara yang <g Heh> yang jadi kolam di depan tu, panjang tasik satu, satu kilometer tu, tasik model Oxford. Tasik tu. Uh, tapi dia kata kita boleh main pro panjang. Yang kedua, tanah yang korek tu di tambun tempat yang kena tambun jadi tak ambil tanah di luar jimatkan kos yang kedua student dengan pensyarah ni uh, selalu bertemu model asalnya asrama dengan bilik kuliah tu sekali tu orang asrama jumpa bilik pensyarah masuk bilik kuliah itu idea dia kalau tengok desain uh, bangunan-bangunan di Indonesia tu dia akan bentuk macam tu tapi dia akan, uh, mungkin di, dikaji semula kesesuaian tu lepas pada itu maka serama kena buat jadi asing sebab student Malaysia tak bersedia lagi duduk tempat yang macam tu tak, <tuh>, kita tak terbiasa lah dengan, dengan idea tu uh, besar cabaran untuk untuk membangunkan universiti di Kuala itu tu <tuh> untuk mendapat uh, status universiti penuh daripada kolej universiti Queen uh, ada tujuh program dipanggil tokoh-tokoh besar yang juga tak dipahami oleh orang. <laughs> Sebab terlalu jauh. Orang tak tahu mereka tu siapa. Macam Prof. Datuk Wira, Prof. Jamil yang sama-sama mengasahkan UIA. Mereka ni mengaji sekali juga di UK. Antara yang menghidupkan Malaysia Hall di London. Ustaz Izan dengan Prof. Jamil lah. Jadi balik <coughs> Datuk uh, Prof. Jamil Mai uh, kembangkan uh, pengajian di Indonesia daripada tujuh program jadi 47. Lepas itu munculnya Profesor Dr. Muslim tu. <laughs> Engineering. <laughs> Ramai multimedia, macam-macam kos -macam yang dibuat. Orang tak faham juga. Dia buat rombongan pergi Azhar. Azhar. Al-Azhar. Kerana orang Malaysia faham, orang mengaji Azhar ni dia bidang agama. Pak Syekh-Pak Syekh kan? Ustaz-Ustaz no? lah. Kena pakai jubah, kena pakai serban. Kita jom pergi tengok masyarakat ramai dah FIH saya pun FIH juga lah FIH pertama kita FIH semayang masjid sini mana ada orang pakai jubah sangat dia tahu. orang FIH semayang semayang pakai kot, pakai tai nampak tengok? Ha, tengok nampak FIH jumpa pusat bahasa untuk buat pusat bahasa Arab di sini tu dia ada sebahagian bangunan yang Ustaz usahakan di Mu'assasah tu ada adalah satu blok naik tapi tak siap uh, kerana lemahnya pelajar-pelajar kita dalam bahasa Arab untuk menguasai ilmu di Al-Azhar, maka pusat bahasa itu dibuat di sini. Lulus pengarah pusat bahasa Dr. Usama, Dr. Usama nama. Pengarah pusat bahasa, lulus. Pergi jumpa rektor. Rektor Al-Azhar junior dia tiga tahun. Dia kata, apa yang orang ni nak, hang kena bagi. kos yang sama. Cari awal konon juga. Dia kata dia sedih ya. <laughs> dia ni mengaji dulu pada aku. Apa yang aku ada ni dia dapat dulu. Ustaz Izzah dapat dulu. Jadi apa yang dia nak daripada Azhar, apa kena bagi. Nah, jadi lepas tu jumpa alumni. Macam mana al alumni Al-Azhar di seluruh dunia Bantu Al-Azhar Al-Azhar ni pun hidup dengan wakaf Harta Al-Azhar ada di seluruh dunia Di wakaf untuk Al-Azhar Tapi di negara lain Cuma zaman Anwar Sadat kalau tak salah saya Memiliki negara kan Harta wakaf tu Jadi harta negara Mesir Sebenarnya harta tu untuk Al-Azhar Dari seluruh dunia Bukan di Mesir saja Jumpa alumni Lepas tu pergi tengok. Sebab dia nak dia, dia, nak kita faham apa yang dia faham. Oleh kerana hampa tak dam nak mengaji proses tu. Kita pergi tengok cukup lah. Jadi ramai lah pergi tengok. Oh, betapa penghormatan orang kepada dia lah. Berdasarkan pengalaman dan uh, keilmuan, dia, Sampai. Betul lah. Saya kata aku tu lah. Tu terkejut. Jadi dia nak apa? Walaupun dia tak pakai jubah, tak pakai soban. Tapi ilmu ni dia main lagu ni. Environment dia lagu ni. Bukan stereotip macam kita duk gambar tu. Tak kisahlah penampilan kita lagu mana. Jadi kepala kita semat. Ilmu ada sini. Ilmu bukan duk al almari. Ilmu ada di dalam. Satu yang yang menarik <tuh> oleh kerana lamanya proses dalam bidang keilmuan ni. Dia kata aku ni macam sajian ni lah. Sajian polis. Hadut main kok ukur, ukur jalan masa orang tu. Sajen tu rambut putih lah. Ya. Hak main duk perintah dah tu inspektor. Baru keluar. Mak tak polis. Tapi inspektor tu kena tanya sajen tu. Sajen tu lama. Aku ni macam sajen tu lah. Jadi hangpa bau-bau hak smart ni hak pandai. Hanya dia belagak aku. Ada <cuma> tu. Cara dia nak habaq. Aku ni macam saja itulah. Hak dok mai buat pandai tu macam inspektor tu bawa keluar college. Ha, uh, tapi pakak besar. Pakak besar. Dia pegawai lah. Tapi dia tak kena tanya saja tu. Aku saja tu lah. Dapat ilmu ni dia kata bukanlah aku. Kerana rajin. Baca buku sangat. Belak juga kita kita tapi bila student ramai tiap-tiap student tu dia menulis dia menulis assignment lecturer kena baca assignment masalah lecturer tak baca assignment pakai bubur ya lah. <laughs> pakai rek ya kan tengok tebal tulis cantik cover elok buah plastik apa semua eh <laughs> tapi ustaz dia different dia dia baca jadi dengan membaca assignment student tu lah ilmu tu mai kat dia Hampa rujuk kitab mana, hampa tengok buku apa ni kan cross check lah. Ya, kitab tu apa dia ni tulis, baca-baca balik betul. Nah, jadi dia proses pembelajaran ilmu, pertambahan ilmu dia tu juga mai pada proses tu. Sebab tu dia belain pada orang. Oleh kerana lamanya proses dalam bidang keilmuan ni. Dia kata aku ni macam saja ni lah. Sajian polis. Hadut main kok-kok jalan masa orang aksiden tu. Sajian tu rambut putih lah. Ya. Hak main duk perintah dah tu, inspektor. Baru keluar. Mak tak polis. Tapi inspektor tu kena tanya sajian tu. Tak, Sajian tu lama. Aku ni macam sajian tu lah. <laughs> Jadi hampa baru-baru hak smart ni. Rasa pandai. Hanya duk belagak dengan aku. Macam <laughs> tu. Cara dia nak habak. <laughs> tak payah belagak. Tak payah tunjuk kata hebat. Tapi kepala kosong. Ha itu sebahagian daripada uh, hal-hal pribadi ustaz lah. Dalam kepimpinan, dalam pendidikan, dalam proses apa-apa tindakan yang dibuat. Jangan buat silap. Pantas, cepat. Lepas tu adunkan dengan semua disiplin. Kemarin tu pasal baru saya dapat. Bukan, bukan kemarin lah. Dua, tiga hari lepas. Baru saya dapat istilah tu. Tapi bila kawan tu sebut istilah tu. Bawah saya terbayang dia. Bulldozer with computer. Ah. Bulldozer with computer. Dan saya ingat dia. Dia redah semua benda tapi dia tahu. Nampak macam kasar. Ganas. Bulldozer kan. Yes. Tapi dia ada komputer. <laughs> dia ada software. Yang <laughs> kontrol bulldozer tu. Itu ah, tu Ustaz Izan. Ustaz ada, ada pengalaman tu semua. Sebab tu nak buat komplek lah, buat muasasah tu pun. Tak pasti panggil dia balik. Muasasah tu. Masa tu Abim Munek, oh bawa gerak. Abim Munek ni, pengajian dia rekam, rekam betul lah, kitek lah. Design. Tak design ni awak lama. Mengasihkan fakulti apa, kot UK, UKM, kot Pelipin, apa semua dia ilmu ada lah. Nampak kelih pada orang tu. Nampak kelih lah. Tapi Muasasah tu jadi dengan dia lah. Itu sahabat antara monumen-monumen besar dalam Kedah ni yang terjadi di tengah Ustaz Izzat. Antaranya Muasasah. Komplek Pah Kedah. Uh, Aman Sentra. Unisham. Menara Sada. Semua zaman Ustaz. Jadi tak boleh kecoh dah. Tak boleh sebarangan bagi maklumat. Sebab dia dia tak ada pengetahuan tentang hal tu. Macam mana nak buat? Macam mana jalan? Know how. Uh, know how. Aku mana nak buat tu dia tahu. Lepas tu dia know who. Hanya yang kacau aku, aku tanya orang ni lagi. Dia putihkan telefon. Dan dia tanya. Dia akan cross check. Maklumat apa pun dia akan cross check. Dia tak akan pakai seorang. Lepas itu, dia adungkan semua benda tu. Walaupun ada orang yang mengadu tu, anggap aku puas hatilah. Ustaz cahaya kat aku. Jangan jangan <laughs> jangan buat kesimpulan tu lagi. Esok dia berubah. Pasal aku check yang orang lain tak betul ni. Ha dia benar tu. Jadi kita ni kena ada banyak kemahiran disiplin ilmu dalam kepala. Satu disiplin tak cukup nak jadi leader. Nak jadi ketua satu kemahiran belum cukup. Kena ada uh, Dia tu multitasking kena ada multi talent, multi disiplin. Itulah Ustaz.